dahar di awal. Bukan macam abang ni aku. Tak kisahlah ibu tunggal ke anak dara. Tu abang dah macam kita. Abang dah tak pandang apa. Semua abang dah senja. Umur macam ni, abang nak rajin ke masjid. Kalau ada kebutuhan macam umur, biar abang berkahwin, bercinta dengan masjid. Persis anak muda yang gairah jiwa. Manis sekali. Tapi awak ni mana lah, Abang? Awak ni cacat. Awak tak mampu nak bagi surat ke Abang. Abang. Bolehlah, Abang. Ada anak dara kat kampung ni. Awak boleh pindahkan ke Abang. Awak, kalau abang nak kahwin lain nama, dah lama abang hantar bola poligami dekat awak. Abang tak nak. Dalam hati abang, abang sayang. Abang cakap dengan awak wanita pertama dan terakhir dalam hidup abang. Abang tak nak. Tapi Abang, akhirnya seorang anak tu punya keluarga. Abang tak cerita nak ada keturunan sendiri. Seorang anak yang berbeza nama Abang. Abang kurang-kurangnya anak tu boleh sedangkan Al-Fatihah bila Abang dah tak ada nanti. Awak, kasih abang. Bunga tak bekal yang biar ikut menejam bunga ke langit. Bunga tak bekal. Biar putih geku awan membuka pandangan. Tak nak cuba sebab bukan bercinta. Biar kemarau berpanjangan. Bunga sebut mati kekeringan. Sama macam cinta abang ke aku. Abang ceritakan apa? Cuba ubah. Abang, tapi awak ni, awak kira awak kekurangan Abang. Dah lama, awak masa tak mampu nak lahirkan surat untuk Abang. Abang, kalau awak pergi dulu, siapa yang nak jaga Abang nanti? Awak, kata soal jodoh ajal maut tu tangan Tuhan. Yang awak nak persoalkan lagi. Abang, kalau Abang yang pergi dulu, saya nak suapkan nasi ke awak. Selama kita kahwin ni, Abang setia suap nasi ke awak. Abang tak pernah Abang mengeluh. Tak isteri cacat macam awak ni. Awak, pada abang, awak cukup sempurna. Kalau pada fizikalnya awak cacat, tapi abang rasa ni satu kesempurnaan untuk abang. Bukankah seorang isteri itu amanah Allah untuk suami? Abang setia bersama awak hingga akhirnya. Abang. Allah, terima kasih sangat kemudian aku seorang suami yang baik. Tak terbalas. Ya, Abang. Awak, malu pula orang tengok awak dah tua-tua macam ni menangis. Abang ni, lelaki kan ada perasaan Abang. Lelaki pun ada luka. Lalu, abang dah bincang kan? Awak, abang dah terfikir satu hari nanti kalau kita dah tak ada, abang nak wakafkan rumah kita dengan tanah kita kat ujung kampung tu untuk rumah anak ya. Abang nak guna semua duit simpanan kita. Awak setuju tak? Baiknya suami awak ni. Ya. Awak, Ah, awak ada dengar bunyi tak? ni apa Abang? Cuba awak dengar betul. Tak ada pun. Abang ni. Ni senja untuk jendela. Abang tak suka-suka. Habis. Awak dah solat Jumaat sama-sama kat masjid. Awak siap dulu ya Abang? Awak pergi siap. Biar abang kemas sekali. Baiknya. Awak tak larang kemas seorang ke? Abang, biar Abang fikirlah dulu cadangan semua tu. Awak cukup dah tu. Abang ni. Awak siap tak? Abang tunggu ya. Awak cepat-cepat, jangan biar abang tunggu lama-lama. Ku nyanyikan lagu ini
hati Samad yang tadi. Jadi aku adalah Samad dalam bayangan yang jauh dalam hati Samad. Aku, iya, di luar aku sudah tua. Di dalam hati aku masih muda, segar bergaya, rambut hitam, gemuk, sehat. Jadi, cinta. Kau jangan cakap pasal cinta kalau kau nak memiliki hati dia. Iya, cinta. Setakat kau ingin cinta, tapi kau tak nak memberi, tak guna bercinta. Memberi, ia perhatian, tanggungjawab, kasih sayang. Cinta. 30 tahun aku bercinta dengan Hawa. Aku masih muda. Umur bukan faktor, aku masih mencintai dia. Abang tahu Hawa tak sempurna. Tapi Hawa tahu tak? Ketidaksempurnaan itu adalah kebahagiaan kita, Hawa. Abang sayangkan Hawa. Hawa jangan minta ombak lari ke langit kerana ombak temannya pantai. Macam Bruce Lee. Jangan puji cinta abang, Hawa. Kerana cinta abang kerana Allah, Hawa. Abang ikhlas mencintai Hawa.
Awak tak boleh waris ke Naila? Cuma Naila. Cakap aku harap dia sudi aku. Naila? Naila jangan nangis Naila. Mak awak dah ada ni. Untuk hari ni. Mak awak cakap ni. Jangan awak macam ni mak awak. Naila tak tahu awak pergi mana-mana. Mak awak ada ni Naila. Cuma Naila senang dengan Naila ni kan. Awak jadi Naila. Naila. Boleh Naila. Boleh kan? Mak awak. Mak awak cakap insyaAllah. Naila akan cuba sedaya payah untuk Naila pergi nak mak awak. Terima kasih Naila. Esok nanti tolong tunjukkan abang ya. Abang, kalau esok subuh tak tunjuk ke abang, abang akan nama ya. Kenapa awak cakap macam tu? Abang bukan sebab awak tak nak, bukan sebab awak culas. Tapi kenapa? Tapi tak ada apa lah abang. Dah, awak kena tidur ni dah lewat. Nanti nak bangun solat subuh lewat nanti. Abang maafkan awak dunia akhirat kalau kita tak jumpa lagi. Bukan kerana matahari bersekongkol menggerakkan pertemuan esok pagi. Awak minta abang halalkan segala makan minum apa selama ni. Halalkan setiap suapan nasi dari tangan abang. Tangan nipah yang banyak berjasa pada abang. Mana mungkin abang lupakannya. Awak, kenapa awak sedih macam ni? Awak kena percaya dengan kesedaran Allah. Allah tu sebagai pengatur bagi setiap hamba dia. Awak jangan sedih-sedih macam ni. Jangan bersusah hati. Selama 30 tahun usia perkahwinan kita, abang setia. Abang tak pernah culas menjadi imam awak. Awak syukur sangat dapat jadi makmum abang. Ada kata esok awak tak lagi jadi makmum abang, boleh abang berjanji pada awak, abang akan jadi imam untuk solat jenazah awak nanti. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bangun awak. Awak jangan tinggalkan abang awak. Bangun awak. Awak. Awak bangun awak. Minta kau abang awak siapa dia? Orang dengan abang awak. Aku jadi awak dah sehidup semati dengan abang awak. Bangun awak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku terima kau pergi, Allah. Akan aku dah lawat tadi, Tuhan.
Mana boleh rambut aku? Mana boleh rambut abang? Tak pernah pegang dengan rambut abang. Kiri atau kanan, atas atau bawah, besar atau kecil. Common sense sudah tak ada pun. Awak Awak tinggal kenapa awak? Awak janji Awak tak ada yang lain awak. Puan nak awak. Jangan suruh abang kahwin lain. Abang nak awak. Cinta abang untuk awak. Apa ni? Abang janji. Abang janji. Abang akan jadi imam buat kali terakhir untuk awak. Abang janji awak. Awak tunggu abang. Abang jumpa awak kat pintu syurga awak. Bangun awak. Jangan tinggalkan abang. Kegiatan persamaan teater bertajuk Bunga Tapi Kurniawan oleh Kumpulan Persatuan Koloni Anak Seni. Barisan pelakon teater bunga yang tak mekar di awal ini terdiri daripada Sahdan Hussein Muhammad Ismail yang memegang watak Pacu Samad, Raihana Razali memegang watak Siti Hawa, Nur Munirah Mokhtar memegang watak Naila, Muhammad Syazmin Ashraf Rahim memegang watak Suara Hati Pak Cu Samad. Dan pengarah teater Bunga Tak Mekar di Awal, Saudara Muhammad Syazmin Ashraf Rahim. Tahniah diucapkan.